Torchlight ni, kalau nak candap sotong, suluh sotong kat bawah ni, silap-silap duyung pun naik. Dua minggu lepas, saya kena tipu bang. Saya ingat saya dah power. Dah tega bab-bab beli online ni. Saya pun kena tipu juga bang. Dia punya iklan ha, macam ni ha. Lagi terang daripada lampu kereta. Lagi terang daripada lampu jalan. Fuh, tembak langit. Kau-kau. Dah macam lampu nak panggil Batman. Dia punya terang tu. Sekali sampai-sampai, Torchlight pasar malam. Macam ni dapatnya bang, Torchlight pasar malam. RM80 cok satu. Ini kalau suluh hantu pun, tikik-kikik hantu je. Nak claim apa-apa pun tak boleh ni sebab tak nampak seller dia. Nampak iklan je. So, abang semua kena hati-hati bila tengok iklan dekat Facebook. Nampak power. Tapi sampai-sampai macam ni. Tapi saya tak puas hati bang. Saya cari yang betul-betul terang. Astrolux FT03. Jom kita unboxing. Ni dia punya kotak. Ni dia punya polystyrene. Ni dapat ni. Dapat user manual. Lepas tu dapat tali. Ha, charger tak bagi sebab dia pakai Type-C. So boleh charge guna kabel handphone tu. Ha, ini Torchlight dia. Dalam user manual, boleh pergi jauh 800 meter. Jauh tu bang, 800 meter. Kalau rumah awet kita tak sampai 800 meter, boleh pakai Torchlight ni. Kalau nak panggil dia. Kalau zaman P. Ramli, dia pakai botol. Ting-ting-ting. Kalau zaman sekarang, pakai ni. Melawak je bang. Dia punya intensity ni bang, 190,000 CD. CD tu bermaksud candelier. Candelier tu lilin lah orang panggil. Jadi abang kena nyalakan 190,000 batang lilin. Baru dapat terang sama macam Torchlight ni. Bayangkan 190,000 batang lilin. Banyak tu bang. So setakat ni saya puas hati lah dengan Torchlight ni. Kita tengok, saya try pada waktu malam. Okey bang, dah tekan belum button merah bawah ni? Subscribe tu, dah tekan. Tak tekan lagi? Tak nak, saya tak nak. Tak nak play video ni, tak nak play. Tekan sekarang. Tekan. Okey, terima kasih bang. Sebab tekan button subscribe tu. Torchlight dia. Torchlight turbo. Jom kita tengok test power. Fuh. Besar, luas dunia ni. Ini hantu pun lari ni. Monyet pun lari. Tu nampak tu. Dia punya habuk-habuk embun. Jelas nampak. Oh. Dia punya buka dia luas. Oh. Wih, ni monyet. Lari ni. Kalau nak candat sotong, suluh. Dekat bawah. Sotong naik. Siap-siap duyung pun naik. Torchlight ni memang padu lah. Kita tengok jauh pula. Tu. So kalau abang betul-betul nak Torchlight yang betul-betul terang, boleh ambil Astrolux FT03. Tapi ada lagi yang paling terang bang. Tapi ini pun saya dah puas hati lah. So kalau abang nak Torchlight yang terang, FT03 ni pun dah berbaloi lah bang. 800 meter. So kalau abang berminat, boleh cari dekat Faiz Hardware. Memang dapat sebiji macam ni. So kalau abang ada mesin-mesin yang nak beli tapi takut nak beli online, komen kat bawah mesin apa, nanti saya akan beli. Saya beli, saya akan buat review. Berbaloi ke tak berbaloi? Ada spare part ke tak ada spare part? Ada warranty ke tak ada warranty? Saya akan buat review sepenuhnya. Next video, saya akan review tong racun ni. Dia pakai pump, water pump kat bawah ni. So, kita dah tak payah pump dah. Berbaloi ke tak berbaloi? Ada warranty spare part macam mana? Saya akan review next episode. So, jangan lupa subscribe channel saya bagi abang tak terlepas video-video saya.